Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ bisrah li sadri wasil li amri wa lunukdanta min lisani yafkahu kaudi amaba qala Allahu ta'ala fi al-qur'an azim a'udhu billahi minash shaitani rajim wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lanakum ussama wal absara wan anfidana 'indakum tashkurun sadaqallahulazim Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana masih lagi dipanjangkan usia kita mudah-mudahan dengan panjangnya usia kita dapat sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah iaitu kita menjunjung segala perintah Allah dan kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur juga pada Allah Subhanahu wa taala kerana memilih kita pada pagi ini untuk duduk dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kehadiran kita pada pagi ini dicatat oleh malaikat yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai satu catatan yang mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sebelum kita mula pengajian kita pagi ini marilah sama-sama kita membaca umul kitab kita hadiahkan khusus buat nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam keluarga Nabi, sahabat-sahabat Nabi, tabi'in, tabi' tabi'in tabi daripada tuan-tuan guru yang pernah mengajar kita, terutama buat kedua ibu bapa kita, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muslimin, muslimat, mukmini, mukminat, al-ahya'i minhum wa al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Malikiyawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash siratal mustaqim jirun tanzina an'amta عليهم, غير madub عليهم, wal dallin amin di insya-Allah pagi ini sahabat-sahabat kita sambung pengajian kita dalam kitab fikruman haji jilid yang pertama kita membicarakan tentang keperluan, keperluan beriktizam dengan fiqh Islam dan berpegang teguh kepada hukumnya. Kita membicarakan semalam ialah dalil daripada Al-Quran. Dia sebut beberapa dalil tentang beriktizam dengan syariat ataupun dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala kerana hukum Allah Subhanahu Wa Taala ataupun syariat-syariat yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan kepada hamba-hambanya adalah untuk untuk kebaikan hamba-hambanya hamba-nya sendiri. Jadi insya-Allah kita pagi ini kita masuk pula dalil daripada as-sunnah bagi ini kita masuk pula selepas dalil daripada al-Quran kita masuk pula dalil daripada as-sunah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sabda Nabi, perbuatan Nabi ataupun takrir Nabi tentang syariat ataupun hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala ataupun keperluan untuk beriktizam dengan hukum Allah Subhanahu eh, Wa Taala. Assalamualaikum sahabat-sahabat yang ikuti kita pagi ini. Eh, Sutinah eh, Saleh Syikin eh, Murad eh, yang yang tak nampak tu tak ana tak sebutlah ana nampak sikit saja ana dua saja walaupun lebih kurang 80 yang ikuti eh, 20 yang ikuti kita pagi ini anda nampak, ha? hanya nampak sedikit sahaja itu anda baca lah. Dia ataupun ada ada komen-komen ataupun soalan-soalan daripada sahabat-sahabat. InsyaAllah, ha? saya mampu, saya jawab. Saya jawab, tak mampu. Ha? Saya kata, Wallahu'ala. Ha, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannih rahimahullahu ta'ala dali daripada as-sunnah terdapat banyak hadis mengenainya antara hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asallah yang bermaksud siapa yang mentaati aku maka sesungguhnya dia mentaati Allah dan barang siapa yang menderhakai aku maka sesungguhnya dia telah menderhakai Allah Subhanahu wa taala. Nabi sebut ha, hadis riwayat daripada Bukhari dan Muslim hadis sahih ha, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat ha, macam biasa saya sebut ha, saya pesan dekat diri saya dan juga sahabat-sahabat bila kita dengar sahaja nama nabi kita disebut dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita pakat-pakat berselawat ke atas nabi Allahumma salli ala Muhammad dengar sahaja di mana sekalipun kalaulah orang itu menyebut nama nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita pakat-pakat berselawat ke atas Nabi. Sebab orang yang berselawat ke atas Nabi ni, di akhirat besok ni dia akan dibangkitkan bersama dengan Nabi. Dia akan mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi banyak berselawat dah. Di mana kita sebut dah sebelum ni, ketika satu hadis Nabi nak naik kutubah, Tiap-tiap tangga Nabi ucap amin. tiap tangga yang Nabi naik, amin, amin, amin. Tiga kali Nabi ucap amin. Selepas di padang kutubah, turun di padang kutubah, sahabat tanya Rasulullah, kenapa tadi Nabi Muhammad SAW ucap amin, amin tiga kali? Kenapa Nabi ucap tiga kali amin? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda begitu kat sahabat, begitu dekat kita, datang kepada aku Jibril alaihi salam. Ketika Nabi naik nak naik kutubah tu, Jibril mai. Ha, Jibril mai mendoakan. Ha, mendoakan. Yang doa tu adalah Jibril. Yang mengamin tu ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu doa Jibril ialah celakalah di kalangan umatmu yang apabila disebut sahaja namamu mereka tidak berselawat ke atasmu doa jibril celakalah binasalah di kalangan umatmu yang apabila disebut sahaja namamu tidak berselawat ke atasmu nabi ucap amin mudah-mudahan umatku ni tidak termasuk orang yang tidak berselawat ke atasku. Jadi kita dengar sahaja nama Nabi kita disebut, kita cepat-cepat, kita ucap Allahumma salli ala. Ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ataupun Ya Afdor selawat. Macam mana kita selawat dalam semahyang tu. Itu Ha'afdor. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad sama sallai taala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala, Al wa ala Al Muhammad wa ala ali Muhammad kama baraka taala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid macam mana kita duk selawat eh, sembang tu habdah ha ataupun hak biasa-biasa kita selawat dah Allahumma salli ala Muhammad ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ha, Jadi banyak kita berselawat Sebab sabda Nabi Siapa yang berselawat kepada aku Selawat Allah dan malaikat berselawat Sepuluh kali selawat Jadi ha, saya ulang-ulang sebutlah benda ni Sebab benda ni sangat penting ha, Selawat ke atas Nabi Allah dan malaikat Ke atas kita Sepuluh kali selawat Selawat Allah Subhanahu Wa Taala orang yang banyak selawat ni Allah Subhanahu Wa Taala selawat kepada orang yang selawat tu dengan dengan mengangkat dajaknya. Allah naikkan pangkat kita. Allah naikkan dajak kelebihan-kelebihan pada kita. Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa-dosa kita. Allah Subhanahu Wa Taala bagi ganjaran-ganjaran pahala kepada orang yang yang berselawat. Selawat malaikat, malaikat malaikat mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa-dosa dosa kita sebab dosa kita ni selalu saya duk sebut banyak dosa kita. Di mana sabda Nabi, kullu bani Adam khata' ti anak Adam buat dosa. Ha, ti anak Adam buat dosa. Wa khairu khata'in atawabun sebaik-baik dosa ialah minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita banyak dosa dengan kita berselawat ke atas Nabi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita. Baik. daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, eh, anhu eh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ata'ani faqad ata'a Allah." Siapa? Tak kiralah siapa-siapa. Ha? Tak kira siapa man ni umum. Siapa. Siapa yang mentaati aku. Dia mentaati Allah SWT. Saya minta sahabat-sahabat yang ikuti kuliah ataupun pengajian kita pagi ni. Kita sama-sama kita pakai pakat-pakat syekh. Pakat-pakat ha? syekh mudah-mudahan. Perkongsian kita pagi ni mudah-mudahan Ada ada kebaikannya ada manfaatnya bukan hanya untuk kita untuk sahabat-sahabat kita dan setiap perkongsian kita tu ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala saya tak minta bayaran apa-apa daripada sahabat-sahabat hanya saya minta kita pakat-pakat kita pakat-pakat share sahaja bukan payah pun kita tekan share insyaallah perkongsian yang kita kongsi tu sampai bila-bila dia akan ada selagi mana orang tu share selagi itulah kita akan dapat pahala nah, jangan kita share benda-benda yang tak baik Benda-benda yang tak elok Benda-benda yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Share benda-benda yang baik sahaja Maka apabila kita share benda yang baik Maka kita akan dapat Dapat pahala ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang hak ganjaran nilai itu hanya Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang tahu. Baik. Nabi sebut siapa yang taat ak kepada aku dia taat ak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang taat kepada Allah Nabi, kita ikut apa yang Nabi suruh. Sebab apa yang Nabi suruh, semuanya adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ketika ya, sahabat tanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apakah akhlak Nabi? Maka jawab Aisyah radhiyallahu anha adalah Al-Quran. Akhlak ha, Nabi adalah Al-Quran. Yang berjalan dalam diri Nabi itu. sama ada perbuatan Nabi, perkataan Nabi ataupun ha, takrir Nabi semuanya adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa sebab nabi ni adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Nabi ni adalah lantikan daripada Allah Subhanahu wa taala tu nabi sebut dan di dalam hadis ya inama buistu li utammima makarimal akhla. Sesungguhnya kata anak sabda nabi aku diutuskan untuk penyempurnaan akhlak. Ayat Quran pun sebut dalam ayat Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman a'udzubillahi minasyaitonirrajim laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh ikutan yang baik nah sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah contoh ikutan yang baik. Jadi ikutan yang baiklah ni Allah ada ha, bagi jaminan begitu dalam Quran bahawa nabi kita tu adalah contoh yang terbaik nanti tidak ada contoh yang terbaik melainkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah tu ayat-ayat Quran lain pun eh, kalau kita jumpa sebagai contoh Allah Taala beritahu dalam Al-Quran Allah kata auzubillahi minasyaitonirrajim ati Allah hawa ati urrasul Taat kepada Allah... Dan juga taat kepada Rasul. Mesti dua biak seimbang. Dekat Allah pun kita taat... Dekat Rasul pun kita taat. Sebab Rasul... Kita taat sebab apa? Apa yang Rasul berbawa... Apa yang Rasul sampai... Semuanya adalah... Wahyu daripada Allah SWT. Ha? Dalam juga kita sebut dah semalam... Nabi beritahu dalam... Tuan-tuan ha? tengok dalam kitab Mustika Hadis... Jilik yang pertama Nabi sebut salam sabdanya Hadis sahih Nabi kata semua umat aku Akan masuk syurga Kecuali orang yang tak mau sahaja Nabi dah bagi jaminan semua umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan masuk syurga. Kecuali Nabi sebut orang yang tak mau sahaja. Sahabat tanya ya Rasulullah adakah di kalangan umatmu tu yang tak mau masuk syurga? Nabi kata ada. Ha, Nabi kata ada di kalangan umatku pintu syurga dah buka dah tapi tak mau. Ha, pintu neraka ditutup dengan serapat-rapat dia lah sendiri yang buka pintu neraka. Dia tak mau masuk syurga. Ha, sahabat Nabi tanya ya Rasulullah, adakah di kalangan umatmu tu yang tak mau masuk syurga? Nabi kata tak ada. Man ata'ani dakhzal jannah. Nabi kata siapa yang taat kepada aku dia masuk syurga. Siapa yang tak taat kepada aku dialah yang enggan masuk syurga. Ha nabi kan nak makan ha, nabi sebenarnya dalam Quran wa may yatin faqad ata Allah wa may yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Siapa yang taat kepada Rasul, dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama juga dalam hadis ni. Siapa yang mentaati aku, maka sesungguhnya dia telah mentaati. Ini kita ikut Allah. Ha, sebab apa tak boleh pisah di antara Allah dan Rasul. Ha, sebab Ha, dalam dua kalimah syahadah kita pun disebut dengan syahadah tain. Dua kalimah syahadah. Iaitu pernyaksian bahawa tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Dan pernyaksian juga bahawa Nabi Muhammad itu adalah bersuruh Allah. Ha, tak boleh pisah di andua ni. Sama juga ini pun. Apa yang Nabi perintah. Hakikatnya perintah daripada Allah subhanahu wa ta'ala tu ati Allah wa ati rasul taat kepada Allah mutlak taat kepada rasul juga adalah adalah mutlak baik wa man asani faqad asallah dan barang siapa yang menderhakai aku maka sesungguhnya dia telah menderhakai Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang derhaka kepada aku Nabi sebut dia derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kiralah apa-apa sekalipun. Kalau kita tak mau ikut Nabi, apa yang Nabi bawa, ha, maka seolah-olah kita kita derhaka kepada Allah. kita derhaka dekat Nabi seolah-olah sama macam kita derhaka kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan Ya bayangkan hak kita sebut sebelum surah Al-Maidah Allah bagi tahu. Allah kata auzubillahi minasyaitanirrajim waman lam yahkum bima anzal la faulaika humul kafirun. Siapa yang tidak menghukumkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah maka mereka itulah orang yang kafir ada tiga ayat di situ. Siapa yang tidak menghukum apa yang telah diperintahkan oleh Allah, mereka itulah orang-orang yang zalim. Siapa yang tidak melaksanakan ha, apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka itulah kata Allah orang-orang yang orang-orang yang fasik. Ha, ini kita nak kena jaga taatlah kepada nabi sebab nabi adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuhan ya adi ai tu hadis yang pertama. Yang kedua, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam "Walazi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa utaba'an lima jitu bihi. Demi Tuhan yang diriku berada di tangannya, di bawah kekuasaannya, tidak beriman seseorang badan kamu sehingga hawa nafsu mengikut apa yang aku bawa. Tidak beriman. Bayangkan rosak dan akidah tidak iman. Syarat oh, kita nak masuk syurga, syaratnya kita ni kena orang yang beriman. Orang yang tak beriman tidak akan masuk syurga. Tu Nabi sebut ni, orang yang dalam hatinya ada sebesar zarah iman, tetap dia akan masuk ke dalam syurga setelah dia diazab oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang ada akan masuk syurga setelah dia diazab oleh Allah Subhanahu wa taala tunak abang kita-kita ni orang Islam yang tidak batal iman dia dia masih lagi Islam tetapi dalam keadaan kalau dia buat jahat dosa banyak banyak benar sekali pun tetap dia akan masuk ke dalam syurga setelah di mana setelah dia diazab oleh Allah Subhanahu taala tapi kalau boleh kita tak maulah masuk ke dalam neraka sebab apa? Seburuk-buruk tempat. Nak habat kata kita ni nak masuk surga ni mudah. Tapi kadang-kadang kita pilih tak mau masuk surga. Sebagai contoh kita pernah sebut dah sebelum ni. Ni di sebelah kiri kanan kita ni ada malaikat-malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni ha Rokit atib ni yang duk tulis ni amalan kebaikan kita duk tulis amalan kejahatan kita duk tulis ni Bayangkan Bayangkan kalau kita buat satu niat nak buat satu kebaikan niat sahaja malaikat yang ada sebelah kanan tulis dah satu kebaikan. Niat nak buat jahat malaikat belah kiri tak tulis lagi. Nak abang kata niat pun kalau kita mati contohnya semalamlah kita niat pagi esok nak dengar kuliah ha? niat dah nak buat baik. Hak malaikat belah kanan tulis dah satu kebaikan. Dalam ni hati juga, niat juga nak buat maksiat. esok nak pi dan duk lama, tak pi dan contoh. Ha, kita nak niat, kita nak buat jahat, nak pi buat maksiat. Niat, malaikat belan kiri tulis lagi, malaikat belan kiri tak tulis lagi. Malam tu kalau mati pun kalau timbang-timbang syurga kan neraka gang-gang. Baru niat nak buat baik, tulis dah satu kebaikan. Niat nak buat jahat, tak tulis lagi kejahatan. Malam tu kalau kita mati pun syurga kan akan kalau ditimbang. Syurga dah. Nak abang kata, Allah SWT kalau boleh nak bagi semua ni hambanya masuk di syurga. Dan esok pula kita main pula, kita pagi ni kita duduk buat pula satu kebaikan. Ditulis dengan sepuluh kebajikan. Buat satu kebaikan maka ditulis dengan sepuluh kebajikan. Lepas tu kita buat satu kejahatan. Contoh semalam ni anda buat jahat tak? Tulis lagi. Pagi ni baru buat jahat. Tulis lagi jahat kejahatan. Kita buat satu kejahatan. Malaikat keri nak tulis lah. Malaikat keri tanya pun malaikat belah kanan. Tuan-tuan tengok dalam dalam mustika hadis ha, tak silap hadis yang ke-20 ke 21 ke hadis tu begitau tentang ketika malaikat belah kiri nak tulis kejahatan satu kejahatan sebelum malaikat belah kiri tulis tu dia akan tanya malaikat belah kanan nak tulis tak ni kejahatan yang yang dia buat ni maka malaikat belah kanan kata tunggu 6 7 jam Tunggu 6 7 jam. Kalau dia bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala tak tulis dah. Untung nak abang kata pemurahnya Allah, kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala hamba-hambanya buat dah kerja satu kejahatan. Malaikat belah kiri nak tulis dah tapi sebelum dia tulis, dia tanya mak ketua malaikat yang jaga hak belah kanan tu. Maka malaikat belah kanan kata tunggu enam tujuh jam. Kalau dalam masa enam tujuh jam tu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala tak perlu tulis dah. Ha oh, tu nak abad kata mudahnya kita nak masuk syurga tapi tapi kita sendiri yang pilih tak mau masuk syurga. Ha. Hak ni adalah hadis yang kedua ni Nabi sebut dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam demi Tuhan yang diriku berada di tangannya di bawah kekuasaannya tidak beriman. Nabi kata tak beriman. Ha, selamat datang semua Mak Yusuf. Kodik adik kita lah ni Muhammad Taufiq ha? ha, Anissa. Ha, yang ya mana nampak lah. Zakaria. Ha, Mudah-mudahan sahabat-sahabat kita pagi ni wadah lain yang walaupun ha, ramai yang ikuti kita pagi ni yang tak ana tak dapat nak sebut nama mudah-mudahan kita semua dilindungi eh, diberi kasih eh, diberi ke, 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 kesihatan diberi eh, rahmat kasih sayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kita pakat-pakat saya minta janganlah tak minta upah apa apa eh, saya minta kita sahabat-sahabat kita pakat-pakat pakat-pakat syekh mudah-mudahan perkongsian kita yang yang sedikit sebanyak pagi ini ni ada kebaikan yang kita akan dapat di dunia kita dapat keberkatan dalam kehidupan kita di akhirat besok kita akan dapat dapat syurga daripada Allah Subhanahu Wa Taala di mana kita duk sebut selalu ayat Quran sebut Allah kata orang yang taat perintah Allah, orang yang taat perintah Rasul, nescaya kami masukkan mereka ke dalam Syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Ha, kekal di dalamnya. Mereka mendapat kemenangan yang, yang besar di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Tidak berikan pada kamu sehingga hawa nafsunya mengikut ni. Hawa nafsu. Contohnya kita pagi ni seronok tak? Tidak, tuan-tuan. Woi seronok ha? ah, tamat-tamat tak kerja ni PKPB pula ni. Ha, tak kerja pula ni, duk makan tidur, makan tidur ni tak kerja. Seronok tak tidur. Oih seronok ah ha? tidur, tuan-tuan. Tu kita tuan-tuan kalau di zaman sahabat, bila tuan-tuan disiksa oleh pemuda-pemuda Quraisy -pemuda, orang-orang kat piseksa, ambil batu yang besar, diangkat oleh pemuda-pemuda Eh, angkat batu yang besar letak di atas eh, atas dada bila di tengah padang pasir yang panas ha, eh, panas orang Bali kata panas lit-lit ya, eh. panas sungguh-sungguh panas tuan-tuan tapi mulutnya masih dalam keadaan mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala Ahad, ahad. Mentauhidkan Allah SWT. Di azab, di seksa, di tengah padang pasir yang panas. Bukan bawah pokok nu. Di padang pasir nu. Saya tak ambil batu yang besar tak di atas dada. Tak boleh buat apa, duduk bawah batu tu. Tapi mulut ni masih dalam keadaan apa? Ahad. Ahad, ahad. Mengesahkan Allah SWT. Tapi kita kadang-kadang, tuan-tuan, belum letak batu lagi. Belum letak batu baru berat kain selimut tu tak sampai sekilo pun tuan-tuan. Kalau batu yang besar tu tuan-tuan beratus-ratus kilo tuan-tuan. Bayangkan tuan-tuan kita dengan kain selimut tak sampai sekilo pun kita tak mampu nak angkat. Kita sebut juga ahad, ahad, ahad. Hari ni hari ahad, hari ni lah aku nak tidur pun. Hari ni hari ahad, hari ni lah aku nak tidur sepuah-puahnya hari lain. Aku kerja ni hari ni aku nak tidur sepuahnya. Kita layan hawa nafsu kita ni. Ikut hawa nafsu kita. Kita tak mampu untuk kita bangkit sujud pada Allah SWT. Agak-agak kita tak bangkit sujud pada Allah SWT. Tu sembang tak tuan-tuan? Sambang eh tuan-tuan kita guna nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Tu Allah kamu nak hitung nikmatku, nescaya tak mampu kamu nak hitung nikmat Allah. Tapi hanya Allah Subhanahu Wa Taala suruh si kita hanya sedikit sahaja kampung kita semayang lebih kurang 5 6 minit saja supaya kita bangkit sujud pada Allah Subhanahu wa taala muka kita ni kita sembam di atas bumi untuk tanda kita rasa rendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala sambang dak tuan-tuan sambang tuan-tuan orang yang tak mau sujud pada Allah Subhanahu wa taala dia orang yang sambang Awang yang sombong tuan-tuan. Ha awang yang sombong macam mana Allah sebut dalam Quran nah. Allah sebut orang-orang yang a'udzubillah minasyaitanir rajim wal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufatihu lahu abwabul samaa' wala yadkhulunal jannah hatta jama' fi fisabil qiyar wa kazalika nazilul mujrimin. Allah kata orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami pada masa yang sama dia sombong dengan Allah s.w.t. Sombong ha lah, tuan-tuan. Allah suruh kita sujud, kita tak mau sujud. Kalau iblis macam mana kita sebut sebelum ni, Allah suruh sujud banyak dah dekat Allah dia sujud. Semua dia tak mau sujud kepada Adam di atas Subhanahu wa ta'ala. Berapa bah sujud Allah suruh sujud dekat Adam di atas perintah Allah? Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita sujud. Nak Allah suruh iblis sujud sekali ya. Sekali ya eh, sujud dekat dekat Adam dekat Allah dia sujud hanya dia tak mau sujud kepada Adam tapi dia tak lupa bahawa sujud pada Adam juga adalah perintah daripada Allah SWT. semua malaikat-malaikat sujud pada Allah SWT. kecuali iblis yang enggan yang tak kabur. Allah sebut abba wastakbaru wa kana minal kafirin. Kerana keingkaran dia kerana dia termasuk orang kesombongan dia termasuk orang-orang yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan kita tuan-tuan, waktu ni kadang-kadang setengah daripada kita tak mau bangkit sujud pada Allah Subhanahu taala sambung dak tuan-tuan sambung dengan Allah Subhanahu taala Allah bagi segala-gala nikmat pada kita dengan nikmat mata dengan nikmat hidung dengan nikmat telinga nikmat mulut dan nikmat-nikmat lain kalau Allah katakan kalaulah kamu nak hitung nikmatku nestyang kamu tak tak mampu kamu nak hitung Kalaulah kita nak bayar balik apa yang Allah bagi pada kita ni... ...memang tak mampu untuk kita nak bayar. Nak bayar tak mampu, tuan-tuan. Macam mana kita pernah sebut sebelum ni kisah... ...seorang kawan Bani Israel beribadat kepada Allah SWT... ...selama lima ratus tahun beribadat kepada Allah. Orang dulu-dulu ni, tuan-tuan, puan-puan, muslimin-musliman... Umur depa tu panjang tuan-tuan. Nak contohnya Nabi Nuh yang kita pernah sebut juga sebelum ni. Bermaksudnya dia dakwah, dia berdakwah ni selama 950 tahun. Lailan wa nahara malam dan siang. Qala rabbi qala rabbi inni Ha, ini da'u tu kaumil lailan wa nahara. Tuan-tuan buka dalam surah Nuh ayat 65. Ha, ayat dalam surah Nuh ayat 5 Ha? Wahai Tuhanku, aku menyeru kaum aku, aku menyeru umat aku, siang dan malam Allah beritahu dalam Quran. Nabi Nuh tu dakwah, ajak seru kepada untuk mentauhidkan Allah SWT selama 10 tahun, laylam wa nahara malam dan siang. Kita, kita bukan lama pun sekejap, eh, semadat pada Allah. Sekejap sahaja kita sujud pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata orang-orang yang dusta ayat-ayat kami pada masa sama dia sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata la yadkhulul jannah, tidak akan masuk syurga. Bukan saya kata tuan-tuan. Saya memang kata oh ustaz-ustaz ni pandai pula duk hukum kami ni masuk neraka ni. Duhukum hukum ni kami tak masuk ke dalam syurga ni. Pandai-pandai ustaz Duhukum hukum dah. Allah beritahu. La yadukuluna jannah. Orang-orang yang dusta ayat-ayat kami pada masa sama dia sombong ni. Dia tak mau muka dia. Dia tak mau sembang di atas muka bumi. Sombong dah tuan-tuan sombong lah. Sombong macam mana tadi ni. Iblis tak mau sujud pada Allah Ta'ala. Hanya sekali pun Allah kata dia Sombong dah. Hanya sekali kita kadang-kadang berapa kali tak sujud pada Allah Subhanahu Berapa kali kita tak sujud, kita insya-Allah lah yang ikuti hak kita ni insya-Allah nu hak di rumah kita. Mungkin mungkin anak kita, mungkin isteri kita, mungkin suami kita, mungkin kodik beradik kita yang tak sujud pada Allah Subhanahu Wa sambung dak tuan-tuan? Kita yang lihat ni Alhamdulillah tuan-tuan. Ha, Jangan kita tak sujud dengan Allah SWT. Orang yang dusta dengan ayat kami pada masa sama dia sombong dengan Allah SWT. Allah sebab apa? La yadukhulu najannah. Tidak akan masuk syurga. Allah dah confirm dah. Allah dah bagi jaminan dah orang yang sombong dengan Allah. Orang yang dusta tentang ayat-ayat Allah SWT Allah kata La yadukulul naljannah tak akan masuk syurga kata Allah sehingga kata Allah seekor unta dapat masuk ke dalam lubang jarum boleh tak agak-agak tuan-tuan unta masuk lubang jarum ha masuk rumah kita pun tak boleh unta tu pintu tu besar tu tuan-tuan boleh masuk dah tak boleh masuk unta ha lembu tak boleh masuk Allah buat perumpamaan orang-orang yang dusta ayat Allah. Orang-orang yang sombong dengan Allah Ta'ala. Allah kata tidak akan masuk syurga. Kalau dia boleh masuk syurga pun, kata Allah. Sehingga mana seekor unta dapat masuk ke lubang jarum. Agak-agak lubang unta boleh masuk dalam lubang jarum. Hmm, tak boleh masuk, nabak kata. Confirm, ha? tak masuk syurga dah tuan-tuan. Jadi hawa nafsu kita ni tuan-tuan kita nak kena mujahadah. Kita nak kena lawan hawa nafsu. Semua kita ni ada hawa nafsu. Saya pun ada nafsu. Tuan-tuan, puan-puan pun ada nafsu. Semua nafsu yang kita ada ni kita nak kena kawal. Jadi nafsu, nafsu yang disebut dengan nafsu mutmainnah. Ha, nafsu yang baik. Dia nafsu lah, nafsu amarah bisu, nafsu jahat pun ada. Ha, nafsu hak kita nak, nafsu nafsu mutmainnah yang beribadat makin beribadat makin, makin seronok makin mengaji makin seronok makin semaya makin seronok makin kita buat amal kebaikan makin seronok makin hari kita beribadat makin lazat ha, makin seronok ha, itu kita nak didik nafsu kita tiap-tiap kita ada nafsu kata tak ada nafsu mati yang kita tuan-tuan tiap-tiap kita memang ada nafsu Cuma nafsu kita tu kena kawal lah. Macam kita Allah bagi dua lah. Ada nafsu, ada akal. Kalau binatang Allah bagi hanya nafsunya. Akal dia tak ada. Kalau malaikat Allah bagi dia. Dia hanya ada akal saja. Tapi tak ada nafsu tu. Malaikat-malaikat dia boleh beribadat pada Allah SWT. Dia tak makan, dia tak minum. Dia tak berkahwin. Ha, dia bukan laki, dia bukan perempuan. Dia bukan macam kita Wallahu'alam. a'lam dia termasuk benar perkara, perkara yang kita kata beriman dengan malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hanya kita beriman sahaja. Dengan malaikat hanya kita beriman sahaja dengan malaikat-malaikat Allah rupanya wallahu alam tapi ada kalanya di zaman nabi dia mai rupa dengan manusia. Ha zaman nabi Jibril mai rupa dengan manusia dia boleh rupa. Tetapi malaikat ni hanya dia ada angka tapi tak ada tak ada nafsu ketika dia mai rumah Nabi Ibrahim, ha, Nabi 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 Ibrahim, Nabi Nabi Nuh kan Nabi Ibrahim, ketika dihidang ha? dihidang ha? ketika zaman Nabi, Nabi Nuh tak silap ataupun Nabi Hud rupa malaikat yang yang cantik rupawan Nabi Nabi Luq. ha nama Lu ha ketika dihidang dengan makanan mereka tak makan mereka tak makan mereka tak minum depa bukan laki depa bukan perempuan cuma Allah bagi mereka angkat tugas mereka hanya beribadat pada Allah taala Itu mereka tak ada nafsu Binatang pula Allah SWT bagi dia nafsu tapi tak ada angka. Tu dia ikut suka dia nak berak ke dia nak apa ke dia nak makan. Pernah dia minta dah umai rumah kita. Ha, dia umai rumah kita kambing tu umai rumah kita tu. Hak kita tak bagi itulah dia makan tuan-tuan. Ha, dia umai makan. Dia pernah minta dah. Assalamualaikum Ustaz. Ha, nak makan pokok mama, nak makan pokok royang boleh nak dia minta dah dia tak minta ah ha. dia mai dia balon ah ha, tuan-tuan sebab apa? Sebab dia ada nafsu tapi tidak ada akal. Tetapi kita manusia Allah Taala bagi dua, nafsu pun ada, akal pun ada. Kalau kita tundukkan hawa nafsu kita ikut akal berpandu kepada wahyu Allah Taala, kedudukan kita lebih tinggi daripada malaikat. Kita ni tuan-tuan kita tunduk hawa nafsu kita ikut apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan rasul Ni nafsu kita, kita tunduk ikut waktu pukul 5.30 kita bangkit dah. Bangkit waktu tu nafsu suka tak tidur? Eh, suka tuan-tuan. Tanya siapa kan? Tanya ustaz kan? Seronok tak tidur waktu? Eh, seronok lah. Ha, buka aircon pula, buka kipas pula, tambah-tambah duduk di balah belah Bali ni tuan-tuan. Pagi-pagi sejuk tuan-tuan. Ha, saya duduk di Bali dah. Dah hampir dekat dua bulan lebih dah. Ni PKP dua bulan lebih tuan-tuan. Ha, di Bali sejuk, tuan-tuan tak tak ada aircon pun sejuk. Ha, nak bangkit, woi oh, sayang nak bangkit ni tuan-tuan ikut sayang tuan-tuan memang kita sayang tuan-tuan. Tapi kita nak kena mujahadah, nak kena lawan hawa nafsu kita. Supaya kita tunduk kepada perintah Allah SWT. Allah bagi kita nafsu. Bagi kita angkat. Maka kita tunduk hawa nafsu kita. Ikut perintah Allah SWT. Kedudukan kita lebih tinggi daripada malaikat. Tetapi kalau kita salah gunakan hawa nafsu kita. Kita tunduk ikut pada hawa nafsu kita. Kita tak ikut perintah Allah SWT. Waktu ni kita masih tidur lagi. Waktu waktu ni masih kita belum sujud pada Allah Subhanahu taala kita ni lebih hina daripada dibihina daripada binatang bukan saya kata Allah begitu. Allah kata Allah yang bermaksud Allah kata kebanyakan penghuni-penghuni neraka jahanam terdiri daripada jin dan manusia Allah kata banyak penghuni neraka di akhirat esok ni penghuni neraka jahanam terdiri daripada jin dan manusia. Yang Allah bagi dia hati, dia tak mau guna hati dia. Allah bagi dia angka dia tak mau guna akalnya. Allah bagi dia telinga, dia tak mau dengar ayat-ayat Allah SWT. Ha, dia tak mau dengar peringatan Allah SWT. Allah beri bagi dia mata dia tak mau melihat keagungan Allah taala tak mau melihat ciptaan Allah Subhanahu taala kata Allah ulaikal anam mereka tu kata Allah umpama binatang ternakan Allah buat perumpamaan orang-orang yang Allah bagi hati Allah bagi telinga mata tak mau guna untuk tanda berterima kasih dengan Allah taala tunduk kepada perintah Allah taala Allah buat perumpamaan orang yang sedemikian itu ulaika kal an'an mereka umpama binatang ternakan balhum adallu maka lebih teruk daripada tu lagi lebih teruk daripada binatang lagi ai malu kita tuan-tuan ha, jadi tunduk hawa nafsu kita ha, iaitu tidak beriman seorang daripada kamu sehingga hawa nafsunya mengikut apa yang hak aku bawa ni hak nabi bawa ni benar yang hak nafsu Benar nafsu tak suka. Cuma kita nak kena lawan, tuan-tuan. Nak kena mujahadah sungguh-sungguh apabila kita insya Allah kalau kita istiqamah, lama-lama kita akan rasa rasa lazat. Ha? Contohnya, nak bangkit malam pukul 2-3. Boleh nak, tuan-tuan. Ui, bukan senang, tuan-tuan. Ha? Bukan senang, tuan-tuan. Nak bangkit 2-3 4. pukul 3-4 pagi untuk beribadat pada Allah. Tapi kalau kita istiqamah, hari mula-mula buat, buat-buat. InsyaAllah, Allah SWT akan bagi rasa kelazatan. Kalau kita tak bangkit malam kita rasa weh ruginya tak bangkit malam. Ha contoh pagi ni contohnya nak duduk dalam majlis mu susah dah. Weh bukan senang tuan-tuan waktu ni pukul 7 lebih ni orang seronok tidur tuan-tuan kita duduk depan ha, depan depan handphone kita ha duduk dengar kuliah bukan kuliah saya saya kuliah mana-mana pun sama lah tuan-tuan senang ah tuan-tuan nak duduk bukan senang tuan-tuan tapi kita lawan mujah pertama kita akan rasa seronok akan rasa lazat sama juga ibadat-ibadat lain kita nak keluarkan harta kita untuk Allah sayang-sayang tuan-tuan Ha, tu Piramli buat cerita Haji Bakri tuan-tuan. Pirambli buat cerita Haji Bakir. Haji pun bakir kalau tak haji, tak haji lagi bakir tuan-tuan. Allah pun beritahu dalam Quran manusia itu bersifat dengan bakir dan kedekut. Ah ha, manusia tu ada sifat tu kita nak kena mujahadah, nak kena lawan sungguh-sungguh baik. Hadis ini disebut oleh Imam Nawawi dalam kitabnya hadis 40 dan beliau menyatakan hadis inilah hadis sahih. Baik. Yang hadis yang ketiga Abu Daud dan Tirmizi meriwayatkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum bisunnati hendaklah kamu berpegang dengan dengan sunnahku ikut nabi ikutlah tuan-tuan sunnah nabi ni tuan-tuan bukan hanya dalam keadaan kita bab nikah dua tiga ha, ni kita setengah kita kan oh sunnah ni hanya nampak Kawin dua, tiga. Ha. Tak salah tak? Tak salah pun. Silangkanlah yang mampu bersilah. Yang mampu untuk dia berpoligami. Silangkan nikah lah kalau dia mampu. Ha. Tapi kalau dia tak mampu, seorang dah lah. Nabi kata, kawinlah kamu dua, tiga dan empat. Sekiranya kamu tak mampu, seorang lah. Ha. Yang seorang tu pun tak mampu. Bini duk minta bangai tukarlah gelang. Belilah gelang bangai. Bini duduk pakai getah punya lama ni. Getah ni tangan tu. Bini kata abang tukarlah gelang satu kat yang. Nah, ha. duduk pakai getah lama ni. Gelang pun dia tak mampu nak beli. Nah, ha. bini minta abang tukarlah lah ni rantai ni. Ha. tak mampu nak beli. Nah, ha. maka. Kalau mampu. Bini, kalau kita apa. Bini minta satu gelang. Beli dua gelang. Bini minta satu rantai, beli dua rantai. Ha, baru kita boleh cari dua dan tiga. Ni seorang pun tak mampu kita nak nak kita nak jaga. Ha, itu, tu kadang-kadang betul tak nak menikah boleh tapi dengan syarat ha, kena adil. Ha, kena adil tapi kalau sekiranya kamu tak dapat melakukan adil seorang sahaja. Ha, seorang sahaja. Ha, yang mampu bersilakan. Ha, benda yang benda yang yang boleh. Ha, tapi kalau tak mampu seorang tu saja. Ha, Nabi pun tuan-tuan, ha, hak pertama ketika mana berkahwin dengan Khadijah seorang tu. Nabi setelah ikut betul-betulnya kalau sunnah Nabi setelah kewafatan Khadijah baru Nabi nikah lain. Ha, lepas wafatnya Khadijah baru Nabi nikah 2 3 4 5 sampai semuanya isi Nabi ada riwayat kata 11 orang. Ramai dah, ramailah tapi khusus untuk unsur nabi saja tapi umat dia hanya hanya empat orang saja baik sambung hendaklah kamu hendaklah kamu berpegang sunnahku sunnah nabi ni banyak cara makan cara pakai sampai hak sunnah nabi ni tuan-tuan ketika daripada hak sekecil-kecil sehinggalah sebesar-besar Bayangkan pagi-pagi tuan-tuan kita bangkit tidur ni. Ah ha, kita nak pi toilet nah, ha? nak pi toilet tuan-tuan nak masuk toilet tu pun Islam ajak kita. Nak masuk toilet macam mana? Langkah kaki kiri. Nak keluar langkah kaki kanan. Sebelum masuk baca doa. Ha kita pakai masuk macam tu eh. Ha? ha sebelum masuk baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah aku minta lindung daripadamu. ya Allah daripada syaitan jantan dan juga syaitan betina. Ha kalau kita hak laki, ha yang maklum-maklum nak masuk jamban baca doa. Apa nanti syaitan-syaitan betina tak sekodeng kita. Yang maklum-maklum nak masuk dalam toilet, ketika nak qada hajat dan sebagainya baca doa kalau tidak syaitan-syaitan jantan akan sekodeng kita. Ha tu baca doa minta lindung daripada Allah Subhanahu taala. Sampai kita cakap. Kada hajat pun Islam ajar. Nak apa? Kata sempurnanya Islam ni daripada hak sekecik-kecik sehinggalah sebesar-besar dia tunjuk cara anak kita nak ikut cara Islam ni. Cara sampai kita nak duduk kada hajat pun dia cerita. Tuan-tuan eh, tengok dalam kitab ni hak kita baca ni nanti kita akan jumpa insya Allah banyak umur kita jumpa. Adab-adab ketika qada hajat. Nah, sampai nak qada hajat pun Islam ajak pada pada kita baik. Sambung lagi sikit ya. Nah. Ha, sikit lagi kita ambil satu hadis lagi noh. Ha, baik tengok buku tujuh setengah dah. Hari ni pun kita mula lewat sikit nah, kita berhenti lewat sikit dah lah. Lagi kita ambil satu lagi. Baik. Yang keempat, iman muslim. Abu Daud dan Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta' dan meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tarak taraktu fiikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu ba'di kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah nabi aku tinggal kepada kamu suatu perkara yang selagi kamu berpegang dengannya kamu sekali-kali tidak akan sesat. Nabi kata aku tinggal pada kamu dua sahaja. Kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya kalau kita pegang dengan dua. Apa dia? Dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pegang dengan dua-dua ni insya-Allah kita selamat kan tuan-tuan. Ha, kita selamat dunia pun kita selamat akhirat pegang dua-dua apa dia kitab Allah Al-Quran. Dan juga sunnah Nabi. Nabi tak tinggal harta dekat kita. Kalau tinggal kayang kita tuan-tuan. Oh. Ha, Nabi tak tinggal harta dekat kita. Nabi tak tinggal pangkat kedudukan. Nabi tak tinggal apa. Cuma Nabi tinggal ni yang hak mujizat yang paling besar ialah Al-Quran. Dan juga sunnah Nabi SAW. Ikut dua ni. InsyaAllah kita tidak akan sesak. yang kita duk minta selalu ha dalam sembahyang saya pun dah sebut dah sebelum ni yang kita duk minta selalu ihdinassira tol mustaqim ihdinassira tol mustaqim kita duk minta berapa kali sehari 17 kali kita duk minta ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus tunjukkanlah kami jalan yang lurus ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus kita duk minta selalu 17 kali dalam dalam sembahyang wajib kita. Ap, macam mana hak mak? Sirah yang lurus jalan lurus tu macam mana? Sirah talazi na'an amta alaihim minan nabiyin wasiddiqin wasyuhada wa salihin. Jalan-jalan hak lurus tu ialah jalan-jalan yang engkau bagi nikmat. Siapa dia nabi-nabi? Ha, dalam nabi-nabi itulah kita kena ikut. Jalan-jalan sidiki yang membenarkan. Jalan-jalan ha, orang-orang jalan -jalan yang salih itulah jalan kita tuan-tuan. Ha, sebab apa? Sebab apa jalan inilah jalan yang menuju kepada reda Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bin Nabi tinggal kita dua ni. Ha, yang, yang besar sekali ialah Al-Quran yang kita duk baca selalu tu. Itulah jalan kalau kita ikut Al-Quran. InsyaAllah kita tidak akan sesat buat selama-lamanya. Ha, kita ambil satu lagi sebab apa? Ha, sebab yang last ni adalah yang terakhir lah. Ha, InsyaAllah kita ambil satu lagi. Ha, baik. Dali daripada Al-Quran dan as sunnah di atas jelas menunjukkan bertapa wajib mengikut hukum-hukum yang disyariatkan oleh Allah dalam kitabnya kepada hamba-hambanya dan juga yang di melalui lidah dah nabi sallallahu ha, alaihi wasallam dia sebut dalil yang ibadah al-Quran ha, dan juga as-sunah dipegabungan ibadah al-Quran dan Sunnah ni dia kata jelas menunjukkan tertampar wajib mengikut hukum-hukum yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu taala wajib kita kena ikut syariat-syariat hukum-hukum daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan kata sunat wajib kita kena ikut. Wajib buat dapat pahala, tinggal dapat dosa. Ha, itu benar wajib macam semayang. Buat dapat pahala, tinggal kita berdosa. Ha, ini orang yang tak semayang. Kalau dia tinggal itu kerana bukan engkau, dia berdosa. Dia melakukan dosa-dosa besar. Nak hapuskan dosa besarnya hak benar wajib dia kena ganti baliklah kalau semayang dia kena qada balik. Kalau puasa dia kena qada balik cuma kalau orang perempuan tu ha, kalau dia kedatangan haid tak apalah. -apa kalau dia saja-saja dia kena qada semayang dia. Saja-saja tinggal maka dia kena qada semayang dia. Tapi kalau dia tinggal kenapa? Sebab haid, haid dia tak perlu kodok. Ha, tak perlu kodok. Tapi kalau dulu dia tinggal zaman-zaman jahiliah dia tinggal sengaja. Bukan dengan sebab haid dan sebagainya. Maka dia kena kodok semayangnya. Tapi kalau dia tinggal kerana haid, dia tak perlu kodok. Maka haid tu hutang kita dengan Allah SWT. Maka kita kena bayar. Ha, kita kena bayar. Kenapa benda tu benda yang? Benda yang diwajib, benda yang disyariatkan oleh Allah SWT kepada hamba-hambanya dan juga di syariat melalui ihdih nabi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah an-nur ayat 63 a'udzubillahi minasyaitanirrajim falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatum au yusibahum azabun 'alim yang bermaksud maka hendaklah orang-orang yang menyalahi perintah Allah dan rasul takut akan ditimpa cubaan ditimpa azab yang pedih ni bagi amaran lah Allah bagi peringatan amaran orang-orang yang menyalahi perintah Allah orang-orang yang tak mengikut perintah Allah Subhanahu dan juga perintah Rasul ni akan ditimpa cubaan dan azab yang azab yang sangat pedih ni Allah bagi amaran siap-siap ni ha? jangan kita salah Allah Subhanahu Wa Taala kita tak tahu ya Allah saya tak tahu lah ya Allah dulu ni tak ada peringatan ya Allah Subhanahu Wa Taala dah tak ada peringatan Iaitu rasul sebagai utusannya maka tak ada alasan kita kita nak jakap di mahkamah Allah Subhanahu Taala di akhirat esok ni ya Allah saya tak dapat seruan ya Allah sedangkan al-Quran tu dah turun 1400, 41 tahun lama dah. Lama dah peringatan tu dah ada. Cuma kita nak kena ambil peringatan tu... ...dalam keadaan kehidupan kita. Nak kena laksanakan dalam kehidupan kita. InsyaAllah lepas ni... Eh, ...kita akan berbicara pula tentang pengenalan... ...beberapa istilah fiqah. InsyaAllah lepas ni. InsyaAllah pagi esok lah. Kalau tidak ada keuzuran apa. Eh, ada lain kita okey. InsyaAllah pagi esok kita akan bicara tentang pengenalan beberapa istilah istilah fiqh saya ingat cukup dah keadaan tu pagi ni lebih kurang pukul 7.40 lah lebih kurang sejam lah kita kuliah pada pagi ni saya ucap terima kasih kepada sahabat-sahabat yang ikuti kita pagi ni dan ya yang kita yang terima kasih juga kepada sahabat-sahabat yang konsi kuliah kita pada pagi ini. mudah-mudahan insya-Allah perkongsian yang kita buat mudah-mudahan kita akan dapat ganjaran di akhirat nanti ni mudah-mudahan amin dan sehingga cukup dah kada tu pada pagi ini. yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang kurang adalah kelemahan di saya saya mohon maaf sekiranya ada terkasar bahasa insyaallah apa nyomok bagi besok kita akan jumpa lagi jadi mailah sama-sama kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma faqihna fi din wa 'alimna ta'win wahdina ila siratikal mustaqim Allahumma aghina bil ilmi wa zayyinna bil halmi wa akrimna jamina bil afiyah ya Allah ya Rahman ya Rahim ampunkanlah dosa kami ya Allah ampunkanlah dosa kami ya Allah ampunkanlah dosa kami ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, ampunkan dosa kami terhadap kedua ibu ya bapa kami, Ya Allah. Terhadap pasangan kami, anak-anak kami, sahabat-sahabat kami, muslimin, muslimat, mu'mini, Muminat, al-ahya'i minhum rambat. Al ya Allah, Ya Rahman, Rahim. Ampunkan dosa kedua bapa kami, Ya Allah. Kasihlah mereka, Ya Allah. Seperti mereka mengasihi kami, Ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim sekiranya kalangan kami ada yang sakit ya Allah kau sembuhkanlah segala penyakitnya ya Allah kau sembuhkanlah segala penyakitnya ya Allah kau sembuhkanlah segala penyakitnya ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim sekiranya kalangan kami ada yang susah ya Allah kau permudahkanlah kehidupan ya Allah limpahkan rezeki yang melimpah-limpah buatnya ya Allah بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو سميع عليم أعوذ بالله كلمات الله تامه من شر ما خلق اللهم إنا نعوذ بك من البرش والجنان والجزاء من شيء من الأسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Wa sallallahu ala sallina muhammadin khatim anbiya mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhana rabbika rabbin aizzati amma yasifun Wa sallam salim walhamdulillahi alamin Rilah sama-sama kita tangguh kuliah kita pagi ini Dengan tasbih kifarah Dan surah subhanakallah Wa bihamdika Asyadu an la ilaha ila anta Wa wa Bismillahirrahmanirrahim wal إِنَّ innal insana lafi hus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sab sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh